suatu ketika dahulu, pasukan bola tampar sekolah Tuanku Abdul Rahman cukup digeruni dalam kalangan sekolah-sekolah di negeri Perak. Sehingga tahun 1978, merupakan satu tempoh kegemilangan dan keemasan buat pasukan ini apabila berjaya merangkul banyak kejuaraan dan kemenangan. Pasukan bola tampar Star pada ketika itu berjaya menundukkan sekolah-sekolah hebat seperti SMJK Samtet dan sebagainya. Pada tahun 1975, Star tidak pernah tewas dalam mana-mana perlawanan bola tampar sehingga menjadi pasukan yang digeruni di Perak pada ketika itu. Kejayaan paling manis buat pasukan ini ialah apabila menjuarai Kejohanan Terbuka Perak pada tahun 1977 yang merupakan kejohanan berprestij bagi sukan bola tampar di negeri Perak. Kejayaan ini sekaligus membuka mata masyarakat luar akan kehebatan Star dalam sukan bola tampar selain daripada sukan utama iaitu sukan rugby. Namun begitu, pasukan ini sedikit demi sedikit mengalami zaman kemerosotan apabila gagal merangkul sebarang kejuaraan dalam mana-mana pertandingan yang disertai. Dengan kehadiran dan sumbangan daripada dua orang tokoh bekas pelajar sekolah Tuanku Abdul Rahman iaitu Tok Ya ataupun Yahya bin Daud, Starian Batch 71 dan P. Nadarajan Muda Liar, Starian Batch 76 yang lebih mesra dipanggil Papa, telah menguatkan lagi barisan kejurulatihan pasukan ini. Berbekalkan dengan latihan yang dijalankan dan tunjuk ajar yang diberikan, akhirnya pasukan Star telah berjaya menjuarai kejohanan bola tampar MSSD peringkat Zon. Tidak cukup dengan itu, pasukan ini juga telah berjaya merangkul naib johan di peringkat daerah Kinta Utara. Hasil daripada kejayaan tersebut tuah sekali lagi datang kepada pasukan ini apabila Starian Batch 73 bersetuju untuk menanja gelanggang bola tampar yang baru. Bermula dengan fasa pertama peninjauan gelanggang bola tampar. Pelancaran rasmi telah dilakukan oleh Tuan Pengetua dan penyerahan logo Revival by Starian Batch 73. Pelancaran ini telah dilakukan pada 10 hari bulan Januari 2018. Selain itu, penyerahan dua set jersey dan tinjauan telah dilakukan oleh Starian Batch 73. Fasa kedua, pembinaan semula gelanggang bola tampar. Kerja-kerja meratakan tanah telah dilakukan diikuti dengan kerja-kerja pembinaan semula gelanggang. Fasa ketiga, peninjauan semula. Tinjauan semula telah dilakukan oleh Starian Batch 73 terhadap proses-proses pembinaan semula gelanggang bola tampar yang baru. Fasa keempat, penanaman rumput. Proses penanaman rumput telah dilakukan oleh kontraktor terlibat di sekitar gelanggang bola tampar. Fasa kelima, penambahbaikan terakhir. Bermulanya final proses terhadap pembinaan gelanggang bola tampar. Kerja-kerja layering proses dan mengecat gelanggang serta pemagaran telah dilakukan oleh kontraktor yang terlibat.